What the hell? Ben, tak nak tanya ni tahun. What the hell? No. Tak ada swap. Commander. What the hell? What the... tiket pun. Frame eh. Middle apa? Visual middle, medium pun. Back. Low. Sampai. Sampai perfect. I have to lower the visual lah. Okay. Dah low visual now. Yeah. Dang it. Apa ni drift lah? Alah. Damn it. Dah ada ECU ya. Alah, tak naik tu. Thank you.
Ah, você foi misto. Aduh, chain mistake. Hey. At least we win lah. Alah, tak silap dah ni. Nice. What the hell? Ben, tak nak Chinese New Town. What the hell? No. Tak ada swap. Commander. What the hell? What the hell? What the hell? What the Yes. Hola. Okay.